Da machen wir ja die Spiele alle sehen. Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Saya, Nur Azhar Benassan, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Hai, saya Fida. Hai, saya Diana. Hai, saya Musya. Kami dari Usia Department ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Saya, salam. Abdul Zahir bin Abu Bakar. Daripada Bersekawan Tuan dan Sebuah Sintai mengucapkan selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Kami dari Finance and Account Department ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Saya Wan Sangbizai dari Westa Auto ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Saya Hatna binti Abdul Rahman. Saya Umda Umdi binti Aman daripada Westa Auto. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Hai, saya Nasuha Azman daripada Westa Auto Senior Berhad. Saya mengucapkan selamat Raya, maaf Zahir Batin kepada semua. Kami dari Westa Auto Service Center ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Saya daripada Westa Auto Senior Berhad. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Selamat Hari Raya, selamat Hari Raya, selamat lahir Batin. Saya Kerozah daripada YK Services, Runner GPG dan Puspat Corp ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin. Saya Reza Honda mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin. Dari saya, Nova Kudim dan Zakaria. Kami dari Westa